Kemudian Allah pun arahkan, wahai Lut, kamu pun rasul, pergi ke satu negeri namanya Sodom. Di sana ada kemungkaran yang luar biasa, yang semenjak aku ciptakan alam tak pernah lagi dibuat kemungkaran itu. Berzina pernah ada, arak pernah diminum sebelum-sebelum ni, bunuh pernah dilakukan. Wahai lu, negeri yang kamu nak pergi ni, negeri Sodom ini, penduduk negeri itu mengamalkan satu benda yang semenjak diciptakan alam ini tak pernah dibuat perkara itu. Apa dia? Iaitulah hubungan seks songsang. Maka Nabi Lut pun berhijrah daripada Palestin bersama isterinya. Isteri Nabi Lut normal lah. Dengar ni. Satgi sebab dia ada kaitan lagi. Satgi kat cerita satgi ni dia ada kaitan. Isteri Nabi Lut normal. Dan dua anak perempuan Nabi Lut alaihissalam. Maka pindahlah daripada Palestin pergi ke Sodom. Kan, benda apa Sodom kan, sebutlah negeri hak moden ni baru kenal kan. Negeri yang moden, negara yang moden hari ni, Sodom ni terletak di Jordan. Syria, Jordan, Palestin, negara haram Israel, Lebanon, semua duduk dekat-dekat. Boleh buka. Nak faham antara cara nak faham sirah, cerita-cerita Nabi ni, kena tengok sama peta Arab ni, baru kita boleh faham sepenuhnya. Oh, Nabi ni pindah mai ke sini, pi ke sini kan. Bila Allah arahkan Nabi Lut, wahai Lut, pi tempat ni, perangai depa ni dah makin teruk, makin merebak. Masyarakat dia semakin redha meredai, jadi tak kisah dah. Kira masyarakat dia ketika itu pi minang anak dia lelaki, minang anak lelaki juga. Nah, tu tahap tu saya sebut satu tu. Zaman tu kan. Kemudian bawa lah anak dengan isteri dia, dah dapat arahan Allah untuk pi ke Sodom, iaitu selatan Jordan. Jordan ni alhamdulillah daripada utara sampai ke selatan saya dah sampai dah. Kan, alhamdulillah. Waktu belajar dulu ni, saya belajar Syria tapi Jordan sebab ada kakak di sana, maka sebab tu pergi sana tu. Pergi berjalan, pergi ziarah apa semua kan. Dia duduk paling hujung sekali. Hari ni sebahagian daripada travel umrah ni, syarikat umrah, dia buat jalan pergi ke Jordan. Jordan dulu baru dia buat umrah. Ataupun Jordan masuk negara haram Israel, lepas tu pergi buat umrah. Ataupun pergi Turki, lepas tu pergi buat umrah pun ada. Macam-macam. Entah no? Ataupun pergi umrah, balik singgah Jordan pun ada. Maka antara tempat yang mereka bawa ialah Sodom ni lah. Hari ni orang panggil, lagi kecil sikit, dia panggil Laut Mati. Laut Mati itulah tempat yang Allah terbalik tu. Kan, Laut Mati lah dahulunya tempat Allah turunkan bala di negeri penempatan kaum Nabi Lut alaihissalam yang mengamalkan hubungan seks songsang dengan menterbalikkan bumi Sodom itu.